Sekarang kita nak pergi Hanoi. Hanoi. So flight kita orang pukul 7.10. Kita nak final call lah. Saya boleh ke minum Starbucks. Berlari kita orang. Aduh, itulah baru cerita pasal final call. Sekali memang betul-betul kena. Kita naik Vietnam Airline di Hanoi. Oh, sejuk je. Dah, I nampak orang tu pegang. Enggak apa? Orang tu pegang kat final call. Haa. Cơ trưởng Corritin, tiếp viên trưởng Thảo Nguyên và phi hành đoàn xin chân thành cảm ơn quý khách đã bay cùng hãng hàng không quốc gia Việt Nam. Thành viên Liên minh hàng không Skyteam, chúng tôi hy vọng sẽ được đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Ladies and gentlemen. Kita baru sampai dekat Hanoi. Sekarang pukul apa Pukul 9.30. Pukul 10 malam. 10 malam waktu. Bersama siapa? Bersama kawan Sri Lanka. Okey, jom. Sini ya. Jom. Tak cek apa-apa ke? Ke kiri ya? Tapi kita nak beli pas. You also go to Halal for one day? Or 2 days, 1 night? How long? 1 night. This is our bus. Go to Hanoi. Jom. Ada satu kedai yang kopi.
hari kedua dekat Hanoi. Hari ni kita nak jalan-jalan Hanoi Old Quarter. So tengok dia ni siap bawa topi Vietnam. See? Siap bawa daripada KL. Orang tak payah nak beli kat sini. Early morning in Hanoi. Sekarang kita nak pergi Long Bien Bridge. Bridge yang dibina oleh arkitek yang buat Eiffel Tower. Bridge dia kat sana tu. Tapi kita jalan ikut sini dulu. Then mungkin naik ke atas sana. Okay. Jom. Sorry. Oh my god. Bodoh lah. Okay. Tak tahu jadi apa video kan. Berjaya. Ho Chi Minh punya makam. Besar gila lah kat sini. Train Street. Dia kena lintas nak start tu yang aku tak berani lah. We are at Train Street. What are you cooking? Oh, an egg. Is it an egg? Tak faham dah aku cakap.
Macam ni je lah kedai dia. Welcome. Oh, kat besar. Picture, right? Oh. Hari ini spring roll dan pisang. So lepas makan dekat Zaynab tadi, kita nak pergi Talong Water Puppet Theater. So ni dia. Here. Kat situ. Seterusnya kita nak minum egg coffee. Dalam bahasa translate-nya kopi telur. So dekat sini cafe yang Syum pergi termasuk. Mana? Sini lah. Oh. Okay. Kopi siang. So, aku yang sudah so, aku nak cukup lah sebab tapi aku ni bukan peminum kopi. So, kita tengok lah mampu aku minum. Okay. So, kita nak duduk mana? Mana? Di situ. Egg with chocolate coffee. Coffee. Can I have? You want hot or ice? Ice. I tried the egg coffee with egg coffee hot. 25,000 down. Dong. Ni dah rupa egg coffee. Yang ni panas, yang ni egg chocolate coffee.
pun. Rasa adalah halal. Sikit je. Okay. Dia tak kuat, dia banyak yang form ni. Gambar you dengan foam dekat Apa dia? foam dekat bibir. Sebagai bukan penggemar kopi, saya approve. Sedap. Rasanya siapa yang suka kopi lagi semua Lagi gila, aku rasa order 2 kot. Wah. Hai, hari ni malam ni kita nak check out dekat hotel Discovery Hotel. Tapi ni aku buat room tour sikit lah di pintu. So basically room dia simple je macam tu lah. Dua twin bed, ada TV kat situ, and ada peti ais, and toilet. Simple je, tapi macam okey lah kan. Sebab kita kau nak jalan, bukannya nak duduk bilik. So kita nak check out ni. Nak pergi, kita nak naik bas pergi Sabah. So tu kau nampak dia punya tangga macam mana. Mencunam. Tingkat 2 Okay. Show me a ticket, I check again. Show me a ticket, I check again. Okay. Ticket. You want the ticket? Show me a ticket, I check again. Oh, okay. Let me. So, which one? Oh. So we can go anywhere. Anywhere. Okay. Babe, kat mana? Sorry. Hello. Oops. We can go anywhere, right? There's free sitting, right? Alamak. Wow, this is the view. Oh no.